Statistik terkini menunjukkan lebih 7.5 juta perniagaan, lebih 1.3 juta syarikat dan lebih 22,000 PLT telah berdaftar dengan SSM. Anda ingin menjadikan perniagaan sebagai kerjaya? Tapi bagaimana? Macam mana nak mula? Urusan pelusuran Berurusan dengan siapa? Bagaimana untuk memohon? Tapi bagaimana? Daftar di mana? urusan permit warga asing, Di mana saya nak dapatkan geran dari siapa? urusan visa Ada pekerja, geran perniagaan? urusan percukaian Apa yang saya perniagaan. perlukan? Pegawai kami di Business Advisory Sedia membantu anda. As a business owner, investor, banker, or government agency, knowing the company background you're dealing with is crucial. My Data gives you instant access to accurate business data. Search for information using real-time data registry. Get priceless financial insights. Conduct online verification with our B2B integration. And it's easy to use. Just search, pay, and download. For instant access to accurate business data, visit mydatassm.com.my. Inginkan perniagaan anda lebih dikenali? Mahu pelanggan lebih yakin, selamat dan percayakan anda? Jom beralih ke era digitalisasi. Bagaimana? Memperkenalkan kaedah baharu semakan hanya dengan satu imbasan melalui paparan kod QR SSM Bistras. Kod QR ini adalah Business Starter Kit yang berfungsi sebagai identiti digital yang memaparkan nama perniagaan, nombor pendaftaran perniagaan, status perniagaan dan juga alamat URL perniagaan anda. Kalau anda pelanggan SSM dan ada akaun EasyBiz online, anda dapat semua ini secara automatik percuma je. Menarik bukan? Sekurang-kurangnya, ia dapat meyakinkan pelanggan untuk berurus niaga dengan anda. Dah ada kod QR, mestilah ada apps kan? Muat turun je apps mobile rasmi SSM iaitu My SSM. Perniagaan anda bermula di SSM.